Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Antara objektif Isra Mi'raj rahsia di sebalik rahsia adalah kata sebahagian ulama ada tiga Pertama sekali litasbit. Tasbit ni un, jadi ulama tidak ada ketetapan bukan saja tarikh ataupun hari, bulan pun dipersisihkan juga kata Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ada lebih 10 pendapat bila berlaku bulan apa berlaku ada yang kata bulan Ramadan ada yang kata bulan Syawal ada yang kata Rabiul Awal ada kata Rabiul Akhir dan begitulah seterusnya dan kita berlepas diri daripada membahaskan ini agak akademik tak ada guna kita nak bincang apa yang pasti peristiwa ini direkodkan dalam Quran bila berlaku bukan masalah kita direkodkan oleh Allah dalam surah Al-Isra ayat yang pertama itu cerita Isra sahaja dan cerita Mi'raj naiknya Nabi ke Hadratul Kudus menghadap Allah Ta'ala itu disebut secara eksplisit di dalam surah An-Najmi ayat 13 sampai 18 Maka cerita Isra wal Mi'raj dari segi Quran no doubt about it. Dalam hadis pun begitu juga ada 16 orang sahabat yang meriwayatkan kisah ini. Anas bin Malik, Abu Zar Al-Ghifari, Ibn Abbas, Jabir, Abu Hurairah, Huzaifah, Yamani, Ibn Omar, Ibn Mas'ud. Termasuk yang sini, Ali dan juga Omar. Jadi cerita Isra' Mi'raj, tak ada keraguan. Cuma bagi kita ahli sunnah wal jemaah, kita yakin bahawa Nabi itu Isra' Mi'raj dengan roh dan juga jasad. Kalau tuan-tuan sehari dua ni mendengar ceramah, atau membuka YouTube ada penceramah mengatakan Nabi Mi'raj dengan roh sahaja Itu adalah aliran Mu'tazilah Kita di Malaysia ini tak menggunakan aliran itu Kita alih sunnah wal jemaah Mu'tazilah ni, Mu'tazilah ni tak berapa sesuai kita nak pegang sebab mereka selalu meletakkan akal sebagai penentu tertinggi dalam menilai nas. Masalahlah kalau gunakan akal. Terutamanya dalam perkara-perkara yang khariqul adah kita ahli sunnah wal jemaah akal ni membantu memahami wahyu tapi mu'tazilah akal ni menilai wahyu wah payahlah tuan-tuan dia justify wahyu guna akal kita tidak bantu memahami wahyu itu kita tak bincangkan lah cuma saya nak menarik perhatian tuan-tuan pada malam ini apa sebab berlaku isra' wal mi'raj pasti dah banyak kita mendengar syarahan ceramah tentang Nabi itu dapat perintah sembahyang. Nabi itu untuk mengubati kesedihan dan macam-macam lah Pada malam ni saya nak mengajak tuan-tuan untuk melihat dari satu perspektif yang lain Antara objektif Israq Mi'raj Rahsia di sebalik rahsia adalah Kata sebahagian ulama ada tiga Pertama sekali Litasbit Tasbit ni untuk memantapkan Nabi untuk mengukuhkan Nabi dalam posisi kenabiannya. Yang kedua, litakrim. Untuk memuliakan dia. Memuliakan Nabi ini sebagai Al-Mustafa. Ataupun The Chosen One. Dan yang ketiga, liistiadat Al-Qawah. Untuk buat preparation kepada Nabi. Daripada segi kekuatan jasmani. Kekuatan rohani. Dan juga kekuatan... Akademik minda Nabi kita, akli Nabi untuk menjalankan kerja-kerja kenabian -kerja ke dan seterusnya buat kerja dakwah. Sebab itu kita boleh ambil aktibar kalau Nabi SAW disiapkan oleh Allah sebelum memikul amanah besar kenabian, maka kita pun memasuki tahun 2026 kena buat juga persiapan sebagai persediaan diri kita memasuki tahun 2026 sebab itu Isra' wal-Mi'raj was a journey for the Prophet to rise R-I-S-E reinforce, inspire, strengthen and elevate kalau dalam bahasa Arab taqwiyah wa ilhamun wa ta'zizun wa raf'atun mengukuhkan, memberi ilham, menguatkan dan mengangkat darjat sebab itu 2026 should be our journey to rise as well untuk RISE balik. Isra Mikraj mengajar kita untuk kuatkan iman, muliakan tujuan, siapkan diri, naikkan taraf hidup kita memasuki 2026 dan seterusnya. Bagaimana cara Allah Taala the rise tadi, dia reinforce, dia inspire, dia strengthen, dia elevate dalam rangka inilah Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah aturkan dalam Isra wal Mi'raj dia dipertemukan balik dengan senior dia. Nabi jumpa balik dengan orang-orang yang pernah sejawatan dengan dia. Nabi Adam dia bertemu pada langit pertama. Langit kedua bertemu Yahya dan juga Isa alaihi wasallam. Langit ketiga jumpa dengan Nabi Yusuf alaihi Salam. Langit keempat jumpa dengan Nabi Idris. Langit yang kelima jumpa Nabi Harun. Langit yang keenam jumpa dengan Nabi Musa. Dan langit yang ketujuh jumpa dengan Nabi Ibrahim. Maka kita tuan-tuan 2026 ni. Kalau kita nak memacu, nak mengangkat, nak elevate, nak strengthen, nak inspire diri kita, nak reinforce diri kita. Kita kena ada berjumpa dengan orang-orang lama ini Untuk bagi semangat kepada kita sebab itu ini pentingnya satu tradisi leluhur kita dulu buat dia panggil tradisi napak tilas napak tilas ni dah tak ada sekarang jejak pendahulu jejak leluhur sowan, para sesepuh senior kita, kita kena jumpa balik sebab kehadiran kita di dunia sekarang ini tak pernah lepas daripada pengaruh pendahulu kita senior kita tuan-tuan yang jaga masjid Tuan-tuan ingat boleh jaga masjid ke tanpa ada bimbingan daripada orang yang pernah pegang jawatan yang sama? Jumpa balik dengan pengusi dulu, jumpa balik imam yang dulu tahun 90-an macam mana dia bertugas, macam mana perit jerih nak mendirikan masjid ni, nak meramaikan orang, nak dapat ekon sesejuk ini, apa perjuangan dia? Kita dengar dia bercerita, ah kita akan merasakan kesusahan yang kita sekarang dapat, nothing baby, nothing. Sebab kita dah jumpa senior kita Tuan-tuan yang jadi cikgu, oh susah lah nak pergi sekarang ni, banyak ni lah itu kena sini ni. Tuan-tuan jumpa balik sini, sini kita yang dah pencin cikgu. Cerita pengalaman dia jadi cikgu tahun 70-an, 80-an. Gaji masa tu main pakai sistem main sign sign, Bukan macam sekarang time base boleh naik pangkat, tak ada. Kita akan jadi semangat. Sebab itu napak tilas ini mustahak. Dalam sebuah perjuangan, kita akan jadi semangat bila jumpa dengan orang yang sama menghadapi jawatan serupa kita. Maknanya kita akan merasakan you are not alone. Nabi kita rasa tertekan nak menjalankan kerja dakwah dengan perangai Abu Jahal macam-macamnya musuh-musuh Quraisy. Tapi lepas dia berjumpa dengan senior dia ni, dia jadi semangat lain macam tuan-tuan. Kita kena ada budaya ni Napak tilas kita panggil Menapak tilas ni menapak jejak Cari balik leluhur-leluhur kita Sebab mewarisi sejarah ini Dia reliving the experience of other people Kita hidupkan kembali pengalaman orang lain Yang buat kerja yang sama macam kita Kita akan jadi semangat apa dalil yang menunjukkan nabi itu berjumpa dengan senior dia? Dalilnya dalil yang sangat kuat. Dalam satu hadis disebutkan fa talaqa bi jibril hatta atas sama ad-dunya fastaftah. Fa qila man haza? Qala jibril qila wa man ma'ka? Qala Muhammad. Qila wa qad ursila ilaihi? Qala na'am. Qila marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa'. Fafatah fafatah falama khalastu faiza fiha Adam. Lalu Jibril ni Nabi cerita, dia bawa Nabi kita berjalan, dibukakan pintu langit. Ketika pintu langit dibuka, ada gad, ada malaikat lainlah yang menjaganya. Malaikat yang menjaga ni dia tanya, siapa ni? Pada yang nak masuk ni bos dia Jibril. Tersemacam je dia buat roblox tuan-tuan. Dia tahannya. Siapa ni? Jibril jawab. Jibril dia memperkenalkan diri kenal yang bawa seorang lagi siapa ah, tak boleh ikut SOP mana boleh bawa orang luar masuk camp tak boleh tuan-tuan tak boleh siapa sebelah kata Jibril ini Muhammad Muhammad dah diutuskan ke Muhammad ah, -ah Muhammad dah diutuskan maka penjaga langit pertama ini pun mengucapkan marhaban bihi fani'mal maji'u ja'ah Selamat datang wahai orang yang sebaik-baik datang. Welcome, welcome. Bila dibukakan langit yang pertama, first kali kata Nabi, faiza fiha Adam. First time aku jumpa seorang lelaki aku tak kenal. Haza Abu Ka Adam. Jibril yang perkenalkan wahai Muhammad, ini adalah nenek moyang kau. Inilah dia Adam. Fasallim alaihi. Salam, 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 salam. Kenalkan. Fasalim Ali Salam. Aku beri salam pada Adam. Adam balas balik. Bila Adam diperkenalkan inilah Muhammad. Marhaban bil ibni Saleh wal Nabi Saleh. Welcome to the club. Anak yang soleh Nabi yang soleh Nabi pun semangat. Ah, aku diiktiraf sekarang. Aku dah jadi member sekarang ni. Ni confirm aku dah jadi member. Ada membership ah. Adam tu legend, OG tu. Welcome. Ah, oh, Nabi dah happy dah. Naik langit kedua. Suma sa'ida bi hatta atas sama thaniya fastaftah. Aku dibawa langit kedua, pintu langit dibuka. Maka ketika tu falamma khalas tu iza Yahya wa Isa wa huma khalah Diringkaskan ceritalah kita skip yang cerita Roblox Roblox tu terus buka sajalah. Bila dah buka, maka kata Nabi, aku dinampakkan dengan dua orang lelaki. Dia perkenalkan kepada aku iaitu Yahya dan juga Isa dan Jibril memperkenalkan mereka ni anak dari satu mak saudara abnal Khalati kata Jibril dia mothers were sisters ataupun mereka ni sepupu sebelah mak sebab nabi Yahya dengan nabi Isa mak-maknya adik-beradik Yahya maknya nama Elizabeth ataupun Aliasa Isa anak pada Maryam Maryam dengan Elizabeth adik-beradik Qala hadza Yahya wa Isa fasallim alaihim wa Muhammad inilah dia Yahya dengan Isa salam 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 aku pun bagi salam wa qoroddustum qala aku dah salam aku pun jawab salam marhaban bil akhi salih wan nabiy salalah welcome selamat datang wahai saudara yang soleh seorang nabi yang soleh very good welcome welcome oh aku lega Adam settle Yahya settle Isa settle semangat nabi kita Naik pula summa sa'ida bi ila sama'i salizah aku naik langit ketiga fa futiha falamma tu iza yusuf Naik ke atas langit ketiga ringkas cerita bila dibuka aku berjumpa lelaki dia perkenalkan haza yusuf fasalimu alaih dia berkata inilah yusuf nabi yusuf salam dengan dia aku pun salam dia pun balas salam aku dia pun ucapkan marhaban bil akhi salih wan nabi salih welcome saudaraku yang soleh seorang nabi yang soleh Nabi happy. Naik fusumma sa'ida bi hatta atas sama Aku naik langit keempat. Fa futiha falamma tu ila Idris. Aku diperkenalkan dengan Nabi Idris AS Tuan-tuan mungkin jarang dengar cerita Nabi Idris Nanti saya akan terangkan apa rahsia dia jumpa dengan Nabi Idris ni. Nabi Idris tak glamour tuan-tuan Tapi apa sebab dia masuk dalam top 5 yang dia jumpa Special tu jadi dia pun bagi salam, nabi pun bagi salam dia jawab salam, welcome to the club. Okey, settle. Kemudian suma sa'idabi hatta atas sama'il khamisah. Aku naik ke langit yang kelima. Khalas tu faiz harun. Ringkas cerita jumpa kan dengan nabi harun. Nabi harun pun doakan aku jadikan anak soleh, saudara soleh. Okey, settle. Suma sa'idabi hatta atas sama' sadisah. Naik lagi ke langit yang keenam. Aku jumpa dengan Musa. Maka ketika sampai di Musa, Musa pun ucapkan doa. Tiba-tiba kata Nabi, falamata jawaz tu baka. Bila aku nak balik, Nabi Musa menangis. Ha, kacau. Bayangkan tiba-tiba, ialah lima Nabi yang sebelum, babai, hai hai, babai, begitu Yang ke enam menangis pula dah. Baka. Mayubkika. Lalu ditanyakan, Tuan, kenapa Tuan menangis? Nabi Musa menjawab abki anna ghulaman bu'itha ba'di yadkhul jannah min ummati aksar mimma yadkhul min ummati Aku menangis kerana anak muda ini dia ni junior aku aku senior dia tetapi orang yang masuk syurga dari follower dia lebih ramai dari follower aku dia punya subscriber lagi ramai daripada aku Aku punya follower tak seramai dia. Itu aku sedih. Sebab aku buat kerja teruk. Dia bersungguh-sungguh berdakwah. Tapi lah dia tak boleh challenge lah. Nabi kita follower power tuan-tuan. Billion-billion dia punya follower dia. Kalau Cristiano Ronaldo punya punya account. Main billion. Berapa billion pengikut Nabi kita. Satu dunia. Ringkah tu. Kemudian naik langit ketujuh. Suma sa'idah bi'ilas sama'is sabi'ah. Sampai yang ketujuh, Aku dibawa bertemu pula dengan Nabi Ibrahim. Dan Jibril perkenalkan ini adalah Ibrahim perkenalkan. Okey dia pun beri salam. Nabi Ibrahim pun berdoa kepada dia. Nabi Ibrahim ni dia prominent. Dia kan di sini lah. Sebab itu kita dalam semayang. Kita selawat dalam tahiyat Nabi kita dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ni dia legend lah. Dia legend. Tak ada orang boleh challenge dia. Nabi Ibrahim beri pesan pesanan mur ummataka fal yuksiru min ghirasil jannah fa in turbataha tayyibatun wa ardaha wasi'ah Muhammad nanti kau perintahkan umat kau banyak zikir suruh dia orang banyakkan zikir jangan sibuk benda lain zikir mesti mau banyak TikTok kurangkan zikir mesti ini tambahan saya lah zikir mesti mau banyak beli tasbih banyak-banyak sebab zikir ini dia akan jadi tanaman syurga. Tanahnya begitu subur dan luas. Ini pesanan dari legend. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dua kali. Dalam kitab Salah dengan kitab Tauhid. Imam Muslim pun ada rekodkan sekali. Itu yang bila dia tujuh lapisan langit ni. Bila dia dapat perintah semayang. Bila dia reverse mula ke bawah. Dia kena tahan dengan Nabi Musa. Nabi Musa yang suruh adjustkan daripada 50 jadi 5 Ulama bahas Kenapa bila dia turun jumpa Allah Lalu kepada Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim tak tanya pun Sepatutnya Nabi Ibrahim tanya dulu Kan dia langit ke tujuh first At least dia tanya lah Muhammad apa cerita Bos suruh apa Tak ada dia, Begitu je ya. Sampaikan Nabi Musa Nabi Musa ni dia ambil berat apa kau dapat? 50 Banyak umat kau pemalas Bank kau minta diskaun Ulama bah Kenapa Nabi Ibrahim tak ada tanya? Ada yang mengatakan Nabi Ibrahim ni nature dia begitu Kalau tuan-tuan perasan Nabi Ibrahim ni Dia never say no Apa juga dapat arahan Beres boh Dia tak pernah minta diskaun Allah suruh dia buat haji, dia buat. Allah suruh dia suruh orang datang ke Mekah dari seluruh dunia, dia suruh. Allah suruh dia bina Kaabah, dia bukan engineer, bukan arkitek, beres bos, sengit-sengit lah, janji siap. Allah SWT suruh dia bersunat, dia bersunat je. Dia never say no. Hatta suruh sembelih anak, beres bos, dia beres je. Jadi takdir lah kalau Nabi Ibrahim tanya, Muhammad, bos suruh apa? kena semayang 50, sikit 50 tu boleh tu seluruh-seluruh lah <laughs> dia akan cakap begitu dia bukan jenis diskaun punya orang dia beribah itu legend Nabi Ibrahim ni jadi tuan-tuan dia setiap Nabi yang na Rasulullah SAW dia bawa bertemu tu semua ada sebab eh Nabi-Nabi ni ratus ribu Kenapa nabi kita special dibawa berjumpa dengan lima nabi saja? Rupanya lima-lima nabi inilah persiapan nabi nak jadi nabi. Kalau tuan-tuan read between the lines daripada Adam sampai Ibrahim semua ada sejarah dia. Nak suruh nabi berfikir. Contoh, yang pertama sekali nabi diminta menghadap Adam alaihissalam apa sebab? Ini senior number one. Adam ni first. Pegang jawatan pertama. Dan Nabi Adam ni bukan sekadar jawatan pertama. Dia asal manusia. Maka Nabi kita seolah-olahnya nak diberitahu oleh Allah. Kau kena kenal manusia. Kau kena kenal tabiat manusia. Kalau kau tak kenal manusia, macam mana kau nak berdakwah kepada manusia? Kau kena kenal orang. Demo kena kenal barek. Demo kena kenal barek. Maknanya Nabi, demo nak ceramah, nak dakwah di Mekah. Kena cara Mekah. Demo nak ceramah dakwah di Madinah. Kena cara Madinah. Kena kenal barek. Sebab itu Mekah dengan Madinah, approach Nabi tak sama. Nabi faham ilmu manusia kerana dia berjumpa dengan manusia pertama. Madinah kan dia lebih kosmopolitan. Berbanding dengan Mekah, Mekah ni homogenius. Homogenius ni maknanya semua saudara. Tuan-tuan, berceramah di kampung sendiri lain, lenggok kita jangan eksen sangat sebab pak saudara semua. Ceramah tempat orang bolehlah ada nak ek-ek sikit boleh. Kampung sendiri tak boleh. Eh, tuan-tuan boleh ceramah kampung sendiri. Saya serenda ceramah kampung sendiri. ni pak saudara, ni sepupu, sepupu kenal kita pada kecil lagi. Kita bukan Al-Amin. Baik itu Nabi sangat bijaksana. Mekah ada bangsawan. Ada golongan yang kita kena berpatik-patik lah kalau bercakap dengan mereka. Di Mekah, tiga bangsawan terbesar. Bani Makhzum, Bani Hashim, Bani Umayyah. Mani Maghzum ni puak-puak Abu Jahal. Nabi kena kenal puak-puak ini. Bani Hashim, keturunan Nabi. Kemudian ada Bani Umayyah. Dia semuanya walaupun bangsawan, sedara belaka sebenarnya. Dia semuanya homogenius. Dia kalau ikut jurai, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manab bin Qusay bin Kilab sampai Adnan. Pada Abdul Manab itu, dia punya... Atuk lihat benda Ka'ab Fihir Moyang dia Fihir ini Induk suku Quraish Dia kalau belah Umayyah Dia kena dengan Abdul Manaf Abdul Manaf ada dua anak Hashim dengan Abdul Syam Hashim pergi ke keturunan Nabi kita Abdul Syam masuk ke keturunan Umayyah Sebab itu Muawiyah bin Abi Sufyan Bin Harb bin Umayyah bin Abdul Syam Semuanya sedara belaka Jadi pendek kata Nabi kena Tarik rambut dalam tepung Yang kau nak berdakwah ni Puak gerabok belaka Sedara Mu kena kenal barat Kau jangan tam semua Kenal manusia Madinah lain ha, Madinah ni kosmopolitan Macam kita di Kuala Lumpur Ada sedara tak ramai Kosmopolitan ni bercampur kalau di Madinah ni kata ulama ada kelompok the great skulls of the Arab. Jamja Jamaji Malamr bil Kubra. Campur Quraish, ada Tamim, ada Hudail, ada Ghatafan, ada Sa'labah, ada Dubain, ada Sulaim. Ada lagi suku Bakar, Kinanah, Hawazin, Tamim, Ghatafan, Azad, Madij, Abdul Qab, banyak lagi lah. Dikatakan oleh ahli nasab Selepas Patuhu Mekah Ada beribu-ribu Sab kabilah datang ke Madinah Kalau tuan-tuan ada rezeki pergi ke Madinah Pergi ke Museum Madinah Museum Madinah dekat Masjid Nabawi je Kita pergi belah dengan Kubah Hijau tu ada Museum Tuan-tuan tengok salah silah orang-orang Arab Madinah Dia punya senarai panjang dia Macam semut Terl Terlampau banyak Pecah ni, pecah ni tak campur Yahudi bani Kainukoknya bani Nadir bani Quraizah maka Nabi kita dia faham ini kerana dia dah didedahkan kau berjumpa dengan Nabi Adam ini bapa segala manusia jadi kau kena mahir ilmu manusia bagaimana nak komunikasi dengan mereka bagaimana nak berinteraksi dengan mereka tuan-tuan Nabi kita ni dia punya ilmu psikologi, sosiologi, antropologi number one. Sebab itu kalau kita kaji sirah, Nabi ni dia akan interaksi dengan orang tak sama antara satu sama lain. Dia tengok orang. Hatta dengan para sahabat pun dia akan ra'i sahabat tu dengan cara yang berbeza-beza. Bukan dia memilih, tidak. Dia kenal bareng. Ada satu riwayat Aisyah radhiyallahu anha dia cerita kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muttaji'an fi baiti kashifan an fakhizaihi aw saqaihi Satu ketika baginda Nabi datang ke rumah saya duduk berehat dia duduk di rumah pakai jubah ke pakai kain wallahu alam tapi peha dengan betisnya terselak lah Nabi duduk dalam rumah kan? Duduk rumah sendiri. Terselaklah betis dengan pehnya. Fasta zana Abu Bakar fa idzin wa huwa ala tilkal hal fatahadas. Tiba-tiba ayahanda saya Abu Bakar As-Siddiq ketuk pintu nak masuk. Nak jumpa Nabi. Nabi pun mempersilakan Abu Bakar masuk dan Nabi santai macam tu jugalah Betih peha selak duduk berak dengan Abu Bakar. Ha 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 ha. Okey Abu Bakar balik. Summa Umar fa azina lahu fa wakazalika kadzalika fatahaddas. Abu Bakar balik tak lama kemudian Omar Al-Khattab pula datang. Omar kata, ah, "Umar masuk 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 masuk." Kata Aisyah, "Aku tengok Nabi santai begitu." Pehe, nampak betih berbarak dengan Umar wa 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 sembang. Okey, saya balik tiba-tiba kata Aisyah sumas Uthman fajalasa Rasulullah wasawathiya tiba-tiba Nabi dimaklumkan Uthman bin Affan nak datang kata orang penjaga dia ya Rasul Uthman Uthman nak datang Nabi terus betulkan duduk dia dia pun tarik kain dia tutup betih dia betul-betul kalah kelakuan apa, kedudukannya cara duduknya dan pakaiannya dibetulkan kemudian Osman pun pada khalafat hadas falamma kharaja qala Aisyah dia bersembang dengan Osman ni dengan cara yang sangat diplomatik macam dengan Abu Bakar dengan Omar tu macam kawan-kawan sajalah tapi dengan Osman sangat protokol duduk ada cara bersembang tu diplomasi Fakalat a'insyah dakhala Abu Bakar falam tahshur wa lam yubtubalihi. Lepas lepas daripada Osman balik, a'insyah pun komplain sikit, ya Rasulullah. Tadi minta maaf, saya tengok ketika Abu Bakar datang saya tengok tuan sem sempoi yeah, tak ada lah berwiyus sangat. Semalam dakhala Omar, falam tahu cuci alahu, tu balik. Begitu juga bila Omar datang, saya tengok tuan eh, sempoi saja. Suma dakhala Uthman fajalasta wasawaita thiyabaka. Tapi kenapa bila Uthman datang, saya tengok tuan tu betul-betulkan baju lah. Ini, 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 Tengok proper tak pakaian apa semua. Why? Kenapa ya Rasulullah? Kenapa beza-beza? Apa jawapan Jawapan dia, we ala astahyi min rajulin tastahyi min hul malaikah wahai Aisyah bagaimana mungkin saya tidak segan kepada seorang lelaki yang malaikat pun malu dengan dia takkan saya nak buat lebih kurang malaikat pun segan dengan dia ni hadis riwayat imam muslim baik tu tuan tuan kita hidup ni kena kenal orang kena kenal barat Baik itu masa saya mengaji dulu dalam bidang dakwah. Saya dulu ambil bidang dakwah. Pelajar jurusan dakwah ni antara kursus ataupun subjek yang kami kena ambil asas psikologi, sosiologi, antropologi. Antropologi macam mana nak faham manusia sebagai makhluk budaya. Bila masuk postgraduate kita kena belajar pula behavioral science, ilmu tingkah laku. Kita gabungkan antara psikologi dan sosiologi. Sebab itu dakwah ini fik hunas. Fik tentang manusia. Maka Nabi ni dia jadi hebat selepas daripada Israq Mi'raj. Dia kenal perangai manusia. Barulah dia boleh berdakwah kepada manusia. Maka inilah kita nak berikan kadang-kadang teguran kepada adik-adik kita yang nak berdakwah apa semua. Demo kena kenal bare. Kena kenal dengan siapa kita bercakap. Kita nak berdakwah contohnya di dunia Melayu. Berdakwah di dunia Melayu ini kita kena peka dengan realiti zaman dan lingkungan. Kita kena buat penyesuaian-penyesuaian dan perubahan yang seperlunya. Sebab dunia Melayu ini kita tak boleh guna potostate busana pendakwah dunia Arab, replika gaya pendakwah catakan benua kecil Indo Pakistan tak sesuai. Tak berapa ngam. Apa sebab kita perlukan dakwah yang memahami.